Assalamualaikum murid-murid. Apa khabar? Sihat tak awak hari ini? Ha murid-murid, pada hari ini cikgu membawa seorang rakan cikgu yang bernama Stacy. Ha, Stacy ni adalah masyarakat kaum Badazan yang berasal dari Sabah. Ha, mari kita berkenalan dengan Stacy. Ha, Stacy, boleh tak awak perkenalkan diri awak? Terima kasih Cikgu Rosa. Ha, murid-murid, nama saya Stacy. Saya berasal dari Sabah. Saya merupakan masyarakat kaum Kadazan Dusun di Sabah. Ha, murid-murid, pakaian yang saya pakai pada hari ini boleh diklasifikasikan kepada tiga, iaitu Sinuangga, Sinhongan dan Sinongpupu. Oh, terima kasih Stacy di atas penerangan awak tadi. Ha, Stacy, pada hari ini kita akan bersama-sama dengan murid mempelajari kepelbagaian kaum di Malaysia. Ha, murid-murid, mari kita lihat kepelbagaian kaum di Malaysia. Baiklah murid-murid, mari kita lihat kaum dan etnik di Malaysia. Ini ialah kaum Melayu. Ini ialah kaum Cina. Ini ialah kaum India. Ini ialah kaum Iban yang menetap di Sarawak. Dan ini pula ialah kaum Kadazan yang menetap di negeri Sabah. Dan yang terakhir, ini ialah kaum orang asli. Sekarang mari kita lihat agama kaum-kaum di Malaysia. Kaum Melayu menganut agama Islam. Kaum Cina menganut agama Buddha. Kaum India menganut agama Hindu. Kaum Iban berpegang pada adat yang diwarisi turun-temurun. Kaum Kadazan berpegang kepada kepercayaan animisme. Bagi masyarakat Kadazan Dusun, Tuhan ialah Kinorihingan yang bersemayam di dunia lain. Mereka percaya kepada semangat padi. Kaum orang asli berpegang kepada kepercayaan animisme, kepercayaan kepada semangat atau roh yang mendiami setiap apa yang ada di bumi. Sekarang mari kita lihat pakaian setiap kaum dan etnik di Malaysia. Pakaian bagi kaum Melayu ialah baju Melayu dan baju kurung. Pakaian bagi kaum Cina ialah samfu dan cheongsam. Pakaian bagi kaum India ialah sari, kurta dan doti. Pakaian bagi kaum Iban ialah kain sirat, dandung, bidang, kalambi dan bedung. Manakala pakaian bagi kaum Kadazan ialah gaung, sabah dan sinuangga. Dan yang terakhir, pakaian bagi kaum masyarakat orang asli ialah selempang dan tanjak. Wah, Stacy, betapa uniknya Malaysia ni kan? Ha, pelbagai kaum yang berada di Malaysia. Ha, murid-murid, sampai di sini sahaja pembelajaran cikgu pada hari ini. Kita akan berjumpa lagi pada siri yang akan datang. Okey, bye. Assalamualaikum.